Okay, thank you. Okay, so jom kita start. So tadi saya tinggalkan awak dengan satu soalan. So soalan melibatkan linear. Okay, so you have fx equals to negative 2x plus 5. Tapi this one dia lain sikit. Beza dia adalah awak ada constraint kat situ. Okay. So dah siap belum this one? Dapat domain dengan range awak apa? What is your domain and also range? Dah siap? Dah try jawab ke belum? Sudah. Dah? Dapat sampai habis ke tergantung? Miss, yang domain tu yang negatif 1 smaller than x tu kah? Yes, betul. Itu adalah kita punya domain. Ada tak siapa-siapa yang buat dia punya domain adalah from negative infinity to infinity? Cuba angkat tangan. Oh, tak ada orang angkat tangan. Oh, okay, bagus. Alright, so kalau tengok dekat sini, so dia ada satu benda kita panggil sebagai constraint. So this one on the right over here is what we call as constraint. So untuk awak lukis graf ini, awak kena includekan juga constraint ataupun halangan ataupun kita panggil sebagai range, domain. Domain baru lah, domain baru untuk soalan ini. Okay, so this one is constraint or new domain. Okay, so saya padam. Okay, so untuk this one, so first thing first, dia sama juga step dia, kita akan tentukan dulu bentuk graf kita sekarang. So we have negative 2 over here. So bila negative 2, dia punya shape of the graph will be like this. Okay, dia akan ke bawah sebab dia punya gradient adalah negative. Okay, so that is our shape. Okay, what about kita punya intercepts pula? So untuk intercepts, okay, so y-intercept kita akan ambil sahaja yang dekat belakang. So y-intercept is y equals to positive 5. Okay, so awak akan ambil sahaja yang di belakang ni and then put it over here. This is your y-intercept. Okay, and then for your x-intercept, it is when y equals to 0. Like this. Okay, so awak substitutekan sahaja y awak tu. So y adalah yang di depan ni. Okay, so you have 0 equals to negative 2x plus 5. Macam tu. Okay, and then awak akan ada 2x equals to 5 and then you will have x equals to 5 over 2. Okay, so itu adalah awak punya x-intercept. So bila dah ada kedua-dua nilai ni, so awak dah tahu shape and you also know your intercepts. So sekarang awak dah boleh terus lukis graf. So saya buat besar sikit yang ni. Buat x dengan y axis. Okay, and don't forget to label your axis. Kalau awak buat dalam soalan subjektif, if let's say you didn't label your x and also y axis and also this 0 origin over here, awak akan hilang satu markah. Okay, so this one, saya tukar warna sekejap. Ni label y, label x dan juga kosong ni adalah wajib. Dia akan bagi awak satu markah free nanti. So kalau awak tak buat nanti akan hilanglah satu markah tu. Okay, so sayang kat situ, rugi. Okay, so setiap kali nak lukis graf, jangan lupa untuk label awak punya x axis, y axis and also your origin. Okay, so jom kita sambung. Okay, so sekarang awak labelkan awak punya y-intercept. So your y-intercept is y equals to 5. It's somewhere over here. Atas ni. 5. Okay, and then awak punya x is somewhere over here. It's 5 over 2. Okay, so kita gariskan sahaja. So buat satu garisan straight ke bawah yang melanggar kedua-dua intercept awak ni. So saya punya ni dia tak langgar lah.
Pindahkan. This one. Sekejap ni. Saya tukar kat sini. Okay, settle. Okay, so graf awak bentuk macam ni. Okay, tapi awak jangan lupa sekarang kita ada constraint. So your constraint given by the question is this. So graf awak, dia punya nilai X hanyalah pada -1 sampai 4 sahaja. Okay, so kalau -1 it's somewhere over here. This is -1. Okay, and then kalau 4 dia greater ke less than 5/2? Greater. Dia akan duduk kanan. Greater, okay. So bila greater dia akan duduk dekat sebelah kanan. So maksudnya dia akan jadi 4 lah dekat sini. Okay, so what can you do is awak akan buat satu garis kat sini. Okay, and then this one pun sama ke bawah. Okay, so kalau awak tengok dekat sini kita punya inequality over here ada tanda equal ke tak ada? This one. Ada ke tak ada? Tak ada kan? So bila tak ada, maksudnya graf awak dekat sini dia akan jadi bulat kosong. Okay, and then the rest awak akan padamkan. This one awak padamkan. Okay, and then kalau kita tengok this one pula, dia adalah less than or equal to. So bila ada tanda equal, maksudnya dia akan jadi dense circle. So bila dense circle, kat sini awak kena colourkan dia dengan warna. Okay, and then the rest tu awak akan buang. Okay, so dah siap ke saya punya graf ni? Ada tak apa-apa lagi yang saya perlu cari? Belum. Belum? The Apa lagi? range. The range, okay, betul. So it's easier for you to do a table. So awak akan buat satu table. Okay, macam ni. And then awak buat X, you put Y over here. So your X dia daripada -1 kan tadi. And then dia sampai 4. Okay, and then for you to find the value of Y, so you just substitute awak punya nilai X tu ke dalam this function. So masukkan nilai X awak ke dalam -2X plus 5. Okay, so bila kita masukkan -1 ke dalam this one, apa awak akan dapat untuk Y awak? So -2 times -1 is 2, and then 2 plus 5 is 7. So this one is 7. Betul ke? Betul. Betul. Okay, so and then awak masukkan 4 pula. So you have 4, substitute into this one. So -2 times 4 is 8. Sorry, -8, and then -8 plus 5 is 3. So this one over here is 3. Okay, so awak label dekat awak punya graph. Dekat sini adalah 7. This is -3. Oh, it's -3. Yes, betul. Sorry. -3. Okay. So, and then lagi satu, awak label dekat sini. Here. Over here is -3. Okay, so itu adalah graf awak. Settle. Okay, sekarang jangan lupa untuk nyatakan what is your domain and also range. Okay, so sekarang ni awak tengok domain awak, nilai X awak. So dekat graf kita punya graf ni dia ambil nilai X daripada mana sampai mana? Apa nilai X yang paling kecil dia? -1. -1. So -1, is it an open bracket or a closed bracket? Open. Open bracket. Betul? Betul? Okay. So dia akan pergi sampai what is the highest values of X that the graph take? 4. 4. And then dia adalah closed bracket. So dia closed bracket sebab this one adalah coloured. Okay. So itu adalah awak punya domain. So range pula. So kita akan ambil nilai yang paling kecil sampai yang paling besar. So what is the lowest values of Y yang awak ajar dalam graph ini? -3. -3. So -3 ni dia open bracket ke closed bracket? Close bracket. Closed bracket, betul. Sebab -3 dia duduk dekat, sorry, this is -3 awak. Ni -3, so dia adalah
colored one. Okay, so dia adalah close bracket and then dia akan pergi sampai, so the highest values of y is 7. Open bracket. Okay, boleh. So ada soalan tak untuk this one? Linear function. Domain dengan range dia. Ada soalan? Tak ada? Miss, saya ada soalan. Boleh tanya. Boleh gak Miss kalau y-axis tu tukar dengan fx? Y-axis tukar dengan fx maksudnya? Oh, dekat atas tu ke? Iya Miss. This one over here kan? Boleh? Tak ada masalah? Sebab dia benda yang sama. Y is equals to fx. So y is also equals to fx. So awak nak tulis y ke awak nak tulis fx pun tak ada masalah. Okey sahaja. Oh, thank you Miss. Alright. Ada soalan lain? Okay, so kira tak ada soalan lain. So kita move to the next function. Kita ada quadratic function. Okay, so quadratic function. Alright, so quadratic function kita punya general form is y equals to ax squared plus bx plus c. This is our general form for quadratic function. Okay, so the highest power that we have over here is kuasa 2. This one, the highest power. Okay, so untuk quadratic function, kita akan fokus pada dia punya nilai a. Okay, so nilai a ni akan menentukan bentuk kita punya graph. So dia ada dua bentuk. Okay, so when a is greater than 0, bila a ni lagi besar daripada kosong, maksudnya positif. So bila positif, bila awak rasa positif, awak akan tersenyum. So graph awak dia akan jadi macam ni. Senyum. It's a smile one. Okay, tapi bila awak ada a is less than 0, which is negative, so maksudnya awak tengah sedih, graf awak akan jadi masam. Macam tu. Okay, so these are the two basic shapes of quadratic function. So awak kena familiar dengan dua bentuk ni. So kalau dia positif, dia akan senyum. Kalau dia negatif, dia akan masam. Okay, itu sahaja. Alright, so jom kita try tengok macam mana kita nak cari, macam mana kita nak lukis dia punya graph and also macam mana kita nak cari dia punya domain and also range dia. Okay, so tengok first example dulu yang belah kiri ni. Okay, so first step kita, our first ever step is you need to determine the shape of your graph. Okay, so first is shape. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dekat depan ni nilai A kita negatif kan. So kalau negatif bentuk graph kita senyum ke masam? Masam. Masam, betul. So dia masam hari ni, okay. So itu adalah shape. So settle dekat bahagian shape. Okay, and then kita akan buat CTS. CTS ataupun nama panjang dia kita panggil sebagai completing the square. Okay, so we are going to do CTS. Okay, so CTS ni cara dia senang sahaja. Okay, so first thing adalah awak kena make sure yang dekat depan ni, this one ni, dia adalah 1. Dia kena positif 1. So awak akan factor out awak punya negatif 2 keluar. So cara dia awak buat macam ni. So you have fx equals to negative 2. Okay, so yang tinggal dekat dalam cumalah x square minus 2, sorry dia jadi plus. Plus 2x minus 5/2. This one. Ada soalan tak macam mana saya boleh buat macam ni? Awak kena fahamkan this part. Anyone ada soalan tak untuk this one? So, absorb. Tak ada. Okay, so kalau nak mudah, awak buat macam ni. So, untuk hilangkan negatif 2, we are going to divide both sides with negative 2. So, maksudnya dekat atas ni, saya buat warna merah. So, dekat sini, kita akan bahagikan both sides dengan negative 2. So, maksudnya awak akan ada dekat sini negative 2. Okay, so yang this one, keseluruhan yang ni, awak kena bahagilah dengan negatif 2. So, this is what you get. Yang belah kanan ni. Macam tu. Ini adalah cara yang mudah sikit.
Okay, so kita abaikan yang belah kiri tu, kita fokus kat belah kanan sahaja. Okay, so kalau awak tengok dekat belah kanan, so kita punya ni dia dah jadi satu. Dekat depan ni dah jadi satu positif. This one over here is one positive. Okay, so awak boleh terus buat CTS daripada sini. Okay, so cara dia senang je. So awak akan tulis dulu X. Okay, and then you write plus B over 2. So, kalau tengok dekat sini, nilai B kita apa? What is our values of B? 2. 2. Okay, so ni adalah B. This one is B, this one is C. Okay, so B divide by 2, meaning that 2 divide by 2, you just have 1. So, dekat sini awak tulis 1 sahaja. And then awak buat square. Okay, so settle dekat situ. And then awak akan tolakkan dengan apa yang awak ada di dalam ini. So dekat dalam ni awak ada 1 kan. So awak akan tolakkan dia dengan 1 square. Macam tu. Okay, and then lastly awak akan tambah dengan C. So nilai C awak adalah this one. So this is your C. Okay, so meaning that awak akan ada tolak 5/2. Okay, this is your C. Okay, so kita akan simplifykan. So sekarang awak akan ada X plus 1 square and then negative 1 minus 5 over 2. So negative 1 minus 5 over 2, you will get negative 7 over 2. Negative 7 over 2. So dah siap awak punya CTS. Okay, tapi jangan lupa pindahkan balik negative 2 ni. So you transfer back this one, negative 2 pergi ke sebelah kanan untuk jadi the original function. So awak akan ada fx equals to negative 2 times with x plus 1 square minus 7 over 2. Macam ni. Okay, and then you expand back. Masukkan this one ke this one and this one ke sana. Okay, so you are going to have negative 2 times x plus 1 square plus 7. Okay, so itu adalah awak punya CTS form. Okay, so bila kita dah ada dalam bentuk CTS, awak dah boleh tentukan dia punya minimum or maximum point. Okay, so our step number 3 is you need to determine what is our maximum ataupun minimum point. So kalau awak tengok dekat sini, sekarang ni, dekat graf kita ni, this one, dia minimum point ke maximum point? Apa point yang paling tinggi dia? Paling tinggi ataupun paling rendah? Dekat titik turning point. Maximum point. So, this one kita panggil sebagai maximum point. Alright, so kita akan cari maximum point kat sini. Maximum point. Okay, so cara dia senang sahaja. So, awak tengok dekat awak punya CTS form tadi. So, awak akan ambil yang di dalam ni. The one inside the bracket. Oops, sorry. This one over here. So, we have x plus 1 equals to 0. So, you have x equals to negative 1. Okay. So, itu adalah awak punya x coordinate untuk maximum point awak. And then untuk y coordinate awak ambil yang ni sahaja. Terus ambil 7. So, you have negative 1, 7. Okay. So, itu adalah awak punya maximum point. Okay, so settle. Awak dah ada shape, awak dah dapat cari maximum point. So sekarang awak dah boleh terus lukis bentuk dia. Okay, so saya lukis dekat kanan, kat bawah ni. Okay, so buat paksi. X and Y is this. This is X. This one is Y. Okay, and then kita punya bentuk adalah masam. Okay, and then jangan lupa awak kena plotkan dulu awak punya maximum point. So your maximum point is going to be dekat sini. So it's negative 1 over here. And then 7 is somewhere over here. Okay, so maksudnya point awak tu dia dekat sini. The highest point awak dekat situ. Okay, so graph awak dia akan jadi macam ni. Okay, so saya gerakkan sikit ke atas. Okay, so situ adalah awak punya bentuk graf. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, graf awak dia ada x and also y intercept. Sekejap saya tambah page kejap sebab tak muat. So I'm going to copy this one.
Paste it into here. Okay, so kita ada x and also y intercept. So kalau awak tengok dekat sini, we have x intercept over here. Okay, and then we have y intercept over here. So awak kena cari apakah nilai y dan juga x intercept awak. So step number 4, saya buat dekat sebelah sini, is intercepts. Okay, so untuk intercepts, bila x intercept, y intercept, awak ambil terus yang dekat belakang. So tadi formula awal awak is this one. This is your original equation. So nilai yang tak ada x tu adalah kita punya y intercept. So it is this one, 5 kat sini. Okay, so y intercept kita is 5. And then for x intercept is when y equals to 0. So x intercepts when y is equals to 0. So you have 0 equals to, awak ambil yang awak dah CTS kan tadi. This one. So you have negative 2x plus 1 square plus 7. Okay, so sekarang awak nak cari nilai x. So pindahkan negative 2x plus 1 square equals to 7. This is just positive. Okay, and then awak akan ada x plus 1 square equals to 7 over 2. Okay, and then kita akan square rootkan both sides. So awak akan dapat x plus 1 equals to plus minus 7 over 2. Macam ni. Okay, and then awak pecahkan dia kepada 2. So the first one you have x plus 1 equals to positive 7 over 2. And then another one you have x plus 1 equals to negative 7 over 2. Okay, so cari nilai x awak. So first one awak akan ada 7 over 2 minus 1. And then the second one you have x equals to negative 7 over 2 minus 1. Okay, so itu dua ni adalah awak punya x intercept. Lebih complicated sikit. Okay, so awak label terus dekat awak punya graph. So your x intercept over here, the smaller value is this one. Ni adalah value yang lagi kecil sebab dia negatif dengan negatif. So you have negative 7 over 2 minus 1. And then you also have the second intercept is 7 over 2 minus 1. Okay, and then awak punya y intercept tadi adalah 5. This one. Ni y intercept awak. Okay, so settle dekat sini. So sekarang jom kita tentukan dia punya domain dan juga range dia. So tengok domain. So what is our domain sekarang ni? Apa nilai x yang graph ni ambil? What is the smallest value? What is the biggest value? So siapa nak cuba? Negative infinity. Negative infinity, betul? So dia start dengan negative infinity sampai Positive infinity. positive infinity, betul. Okay, so kalau awak tengok graph ni, dia boleh pergi bawah lagi. Dia boleh tarik, sorry, tak nak tarik. So saya tambah line. So dia boleh pergi lagi bawah sampai sini. Okay, so maksudnya dia akan ambil segala nilai yang berada dekat belakang ni. So this one dia akan ambil sampai belakang. So that's why dia akan daripada negative infinity. Okay, and then kalau awak tarik pula this graph, this yang belah kanan ni, kalau awak panjangkan lagi, so dia boleh pergi belakang lagi. Dia boleh pergi ke kanan lagi. So maksudnya dia akan ambil segala yang dekat sana tu. So that's why dia from negative infinity sampai positive infinity. Okay, so itu adalah kita punya domain. But what about our range? What is the smallest values of this graph take for our y? Apa nilai yang paling kecil? Negative infinity. Betul, negative infinity juga. Betul? Sebab kalau kita tarik lagi ke bawah,
This one awak panjangkan dia ke bawah lagi. So dia boleh pergi sampai bawah. Bawah ni semua negative infinity. Okay, so that's why dia adalah from negative infinity. And then dia sampai mana? What is our highest values of y in this graph? 7. 7, betul. So dia sampai 7 saja. So 7 ni open bracket ke close bracket? Is it an open or close Close bracket? bracket. Close bracket, betul. Sebab kita punya graph ni dia menyentuh pada y equals to x. Sorry, y equals to 7. So this one ada y equals to 7, dia touch that point. Okay, so that's why dia adalah close bracket. Okay, so itu adalah kita punya domain and also range. Settle dekat situ. Okay. So, saya tinggalkan untuk awak this question as your homework. This one. Nanti ada beberapa lagi soalan lain, saya tinggalkan sebagai homework. Okay, nanti saya bagi dekat kita punya learning package yang baru. Ada beberapa soalan yang awak kena hantar. Okay, so sekarang kita nak masuk composite function. Boleh ke? But before that, sorry, ada apa-apa soalan tak untuk quadratic function yang saya dah explain kat sini? Do you have any questions so far? Outstar. Okay, good. Orang lain? Tiada, Miss. Dah ada. Okay, good. Okay, so kalau tak ada, kita boleh teruskan ke composite function. Okay, so composite function ni sekejap je insyaAllah. Okay, so composite function, kita lompatlah learning objectives dia. Okay, so this is our arrow diagram. Okay, so untuk composite function, so given that awak ada satu, this is our input, objek kita. So our input values ni, kita panggil sebagai x. So x ni dia masuk ke dalam gx. Ni, this one. Okay, and then gx yang kita ada ni pula, dia masuk ke dalam fx. So gx kita ni sekarang dia jadi input values kepada kita punya function f. Okay, so bila awak masukkan awak punya gx ke dalam fx, so itu kita panggil sebagai composite function. So we compose g into f. Okay, so that is what we call as composite function. Okay, so cara awak nak tulis composite function ni ada dua cara. So the first one, kita boleh tulis dia sama ada g of f. Okay, so g of f ni maksudnya kita masukkan f ke dalam g. Okay, ataupun awak boleh juga tulis dia sebagai g bracket f. Macam ni, fx. Okay, so dia membawa maksud yang sama je. So ada kawan awak tanya, boleh tak kalau nak terus tulis yang belah kanan ni? Boleh je, no problem. Sebab these two are the same thing. Okay, so cara penulisan sahaja berbeza. Okay, so kalau tengok this one, so kita punya fx sekarang dia masuk di dalam gx kita. Okay, so our fx is now the input, kita punya variable untuk gx tu. Okay, so this one adalah composite function. Okay, so kita terus pergi dekat kita punya soal tutorial. Okay, so kalau kita ada, sekarang ni soalan kita bagi dua function. So we have two function over here, fx and also gx. Okay, so ini adalah yang soalan bagi. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dia yang first soalan, the first part of the question, dia minta kita g square x. So apa maksud g square of x? What does it mean by that? Gigi. Betul. So maksudnya adalah G decompose ke dalam G. Okay, so we have G in bracket of GX macam ni. Okay, so cara nak buat dia. So sekarang awak masukkan awak punya G. So this is your G over here. So you just substitute this one into this one. Masukkan, gantikan sahaja. Okay, so sekarang awak akan ada G of, sebab bracket, set x. Macam ni. Okay, and then kita ada G of set x. Okay, so sekarang kalau tengok pada asalnya, so sekejap saya salin balik this one. We copy back this.
So awak ada gx equals to set of x. Okay, so bila awak punya dekat sini x, bila this one is x, this one is also x. Okay, tapi sekarang kita punya dalam ni dia dah jadi set of x. So maksudnya dekat yang dalam ni dia akan jadi apa? Dia akan jadi set of x juga. Okay, so bila awak tukar awak punya variable yang di depan, this one, bila awak tukar dia jadi set of x, yang di dalam ni dia akan tukar jadi set of x as well. So maksudnya sekarang your g of set x is equals to set of set x. Macam tu. Okay, ada soalan tak untuk this one? Any question? No? Okay, so kalau tak ada kita No. teruskan ke part B. Okay, good. So let's continue to the second part, the part B. Okay, so you have g of fx. So cara tulis dia sama juga dengan g bracket of fx like this. Okay, it's the same method. Sama je cara penulisan dia. Okay, so g of fx maksudnya awak ada g. Okay, and then instead of x, so saya salin balik yang ni kat bawah. Okay, so tengok kat belah kanan ni. So sekarang awak ada gx. Dalam dia pun x. Tapi kalau tengok dekat sini, kita ada fx kat dalam ni. Okay, so awak kena gantikan kita punya x sekarang. So substitute our x here with fx. Okay, so this one gantikan dengan fx. So fx kita is 3 over x plus 4. This one. Okay, so maksudnya awak akan ada g dalam bracket 3 over x plus 4. Like this. Okay, so settle kat situ. Alright, and then kita masukkan pula nilai kita 3x plus 4 ni into our g. So kita ada bracket. It's 3 over x plus 4. Macam tu. Okay, settle. Ada soalan tak untuk this one? Tak ada. Okay, so untuk yang C tu saya rasa okay je untuk buat dia. Sebab dia sama je dengan A dengan B ni. Okay, so ada soalan tak setakat ni? For this one, to how to compose a function into another function. Soalan tak ada? Okay, so kalau tak ada, kita try pergi kat Tiada, soalan pula. Miss. Tak ada. Okay, good. Alright, sekejap saya tulis soalan. So this one is you have fx and also gx. This one is sama juga, compose. This one. Okay, so kalau tengok nombor 9. Okay, so nombor 9. If we take a look at this one. So kita ada satu function. We are given a function gx equals to 4x minus 1. This one. Okay. And then soalan bagi awak a composite function of f of gx. This one. Okay. So awak ada dua information. Okay. And then soalan minta awak cari the function of fx. Okay. So ini kalau awak tengok dia punya fx ni dia duduk dekat luar. So kita panggil dia sebagai outside function. Okay, so we want to find outside function. Finding outside function. Okay, so macam mana cara awak nak cari outside function ni? Okay, so first thing adalah awak salin balik apa yang soalan bagi. So you copy back what question give you. So you have f of gx is equals to 32x squared minus 16x minus 3. Macam tu. Okay. And then gx soalan dah bagi. So soalan already give you this gx. So value dia dekat sini. Okay. So awak substitutekan sahaja balik. So you have f dalam kurungan
4x minus 1. Tutup kurungan, salin balik. So you have 32x square minus 16x minus 3. It's this one. Okay, so sekarang kita akan let this one inside the bracket as our y. Okay, so we are going to let y equals to 4x minus 1. Okay, so our target kita kat sini, bila kita let y equals to 4x minus 1 ni, kita nak jadikan x kita sebagai subjek. So we want to have x as our subject. So maksudnya kita nak dapatkan x equals to apa? Something. Okay, so kita akan pindahkan sampailah dapat x tu sama dengan berapa. So awak akan dapat negative 4x is equals to negative 1 minus y. Okay, and then x is equals to negative 1 minus y over negative 4. Okay, so simplify, you will get 1 plus y over 4. Okay, so this is your x. Okay, so sekarang ni, kan awak dah let yang dalam kurungan tadi, yang saya highlight kat warna kuning ni, sebagai y. Okay, so sekarang awak ganti masuk dia jadi y. So maksudnya awak ada, so now you have f of y. Okay, so kalau kita ada variable y dekat depan, so if we have y over here, variable dekat belakang ni, dia dalam bentuk x ke dalam bentuk y? Is it Y. Betul, okay. So kalau awak punya variable dalam y, so yang belakang tu mesti dalam y juga. If let's say this one is x, so yang belakang pun kena dalam x juga. Okay, so dalam kes ini sekarang dia adalah y. So maksudnya macam mana nak jadikan dia y is awak just substitutekan your y values over here. Sorry, bukan itu, sorry. So ini adalah x kan. So nak tukarkan dia jadi y, kita substitute lah nilai x yang kita ada dekat sini. This two, kita gantikan dia. Ni, gantikan. Okay, so sekarang awak akan ada 32. So x awak adalah 1 plus y over 4 square. And then you have minus 16. So x is 1 plus y over 4. And then minus 3. Okay, so awak akan expandkan dia. Okay, so let's simplify this one. So 32 divided by 4, this one is 8, this one is 1. And then we have 16 divided by 4. So 4, 1, 16 is 4. Okay, so kita akan expand. So, boleh ke saya pecahkan macam tu? Sorry. This one, can I do it like this? No. Oh, okay. So tersilap dekat situ, jangan gelojoh, alright. So kita padam dulu. Okay, so yang belah kanan tu no problem. Okay, but for the left side, so awak expand dulu. So awak akan ada 32 and then you have 1 plus y square plus 2y over 16. Okay, and then untuk yang belah kanan ni dia akan jadi negative 4 minus 4y minus 3. Okay, and then this one baru boleh cancel out. So 32 is 2, 16 is 1. Okay, so you are going to have, so awak expandkan dia, 2 plus 2y square plus 2y. Okay, yang belakang ni boleh simplifykan dulu tadi. So negative 4 minus 3 is negative 7. So you have negative 7 minus 4y. Okay, and then simplify further. So you are going to have 2y square minus 2y minus 5. Okay, so this is your fy. Tapi soalan nak fy ke nak fx? Soalan nak fx. So bila soalan nak fx, awak kena tukarkan variable yang awak ada into new variable. So you have fx equals to, just substitute sahaja, tukarkan sahaja this one jadi x. Sebab ni tadi y kan, so bila y dah tukar jadi x, so everything yang ada y jadi x. Ya saya? Yang tu y tu kan bukan 4y kah? Tidak Oh, is it this one? Ni kan? Okay.
Ya. So dia akan jadi ni je lah. Negative 5. Okay, betul? Okay, so jawapan akhir awak is 2x square minus 5. That's all. Okay, ada soalan tak untuk this one? How to find the outside function? Is everyone okay? Semua orang okay ke tu? Hari ni awak senyap sikit. Risau saya. Boleh, Miss. Boleh? Okay. So, jom kita sambung. This is the soalan nombor 9, to find outside function. So, saya nak tunjuk lagi satu contoh before kita habis, which is to find the inside function. Okay, so soalan nombor berapa? Find the h. This one. Okay. So, soalan nombor 10. Okay, soalan nombor 10 bagi awak satu function. So, you have gx equals to x square plus 10. And then you also have g of hx equals to this one. Okay, and then soalan minta awak cari hx. So, kalau awak tengok dekat sini, hx ni dia duduk dekat dalam this one. Okay, so over here kita nak cari inside function. Finding inside function. Okay, so nak cari inside function ni dia simpler. Dia senang sikit daripada yang outside function tu. Okay, so cara dia adalah awak salin balik soalan yang awak dapat. So you copy down this one. So you have g of hx equals to 4x squared minus 20x plus 35. Macam ni. Okay, and then kita tak tahu kita punya hx. We don't know what is our hx. This one over here, we don't know. Okay, tapi kita dah tahu. We know what is our g. Okay, so pada asalnya, gx kita is, saya salin balik yang atas tu. This one, gx kita is x squared plus 10. Okay, tapi sekarang kita punya function yang di dalam ni, this one over here is no longer x. Dia adalah hx. Sorry. This one is hx. So awak kena gantikan this one dengan hx juga. Macam tu. Okay, so kita boleh tulis dia macam ni. So now awak punya g of hx awak, saya bawa dia pergi bawah. So you have hx square plus 10. Okay, and then dia akan equals to 4x square minus 20x plus 35. Okay, so this one dia sepatutnya ada kurungan lagi kat sini. Okay, so target kita sekarang adalah kita nak dapatkan hx ni sahaja. So mana-mana yang tak berkaitan kita akan bawa dia ke sebelah kanan. Okay, so jom kita try buat. Sekejap, ni soalan nombor berapa? Lupa dah. Nombor 10, tengok sikit. Okay, so you are going to have, pindahkan 10 ke sebelah kanan. So awak akan ada hx square is equal to 4x square minus 20x, and then 35 minus 10 is equals to 25. Plus 25. Okay, so kat belah kanan ni sekarang kita ada quadratic. So quadratic, cuba awak try dulu factorizekan dia. Apa yang awak akan dapat? What do you get when you factorize this one on the right? Tujuh kuasa. Punca kuasa? This one. Ni, kan awak ada quadratic kan? Cuba awak factorizekan dulu. What do you get? 2x minus 5 square. 2x minus 5 square. Okay. So, dia ada satu je nilai. Kalau awak tekan calculator, dia ada satu je nilai. So, maksudnya kita punya function ni sekarang dia ada root yang sama. So, awak squarekan sahaja. Okay, so you have 2x minus 5 square. This one. Okay, so sekarang untuk hilangkan kita punya square,
this one, kita akan square rootkan both sides. So we square root both sides. SQRT, both sides. Okay, so yang belah kiri dia akan tinggal dengan just HX. Okay, yang belah kanan, so cuba awak ingat balik dulu masa kita belajar dekat absolute values. Let's say awak ada x square and then dekat luar dia ada square root. Dia sama dengan apa? Ingat lagi tak this definition? Dia sama dengan this one, modulus of x. Okay, so kalau kat sini maksudnya dia akan jadi modulus of 2x minus 5. Okay, that's it. This is your hx. Ada soalan tak untuk this one? So nak cari inside function dia lagi senang. Senang je daripada untuk nak cari outside function. This one is more straightforward. Kalau yang kalau outside function awak kena let. Tapi kalau inside function you just like finding normal variable je, normal unknown. Just pindah-pindahkan sampai dapat. Itu je. Ada soalan tak untuk this one? Semua orang ke? Ada Miss. Okay. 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 So dah nak ambil dah sikit lagi. Dah pukul 10 dah pun. Okay. So itu sahaja rasanya untuk hari ini. Ada apa-apa lagi tak awak nak tanya ataupun nak saya explain kat sini before kita habiskan kelas? Tak ada? Okay. Tiada juga, Miss. So, ada juga. Okay, so kalau tak ada, sampai situ je lah kelas kita pada hari ini. That's all from me. Thank you. Thank you. Thank you, Miss. Thank you. Thank you. Okay. Jadi saya bagi kerja tahu jangan. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you. Thank you. Bye-bye, Miss. Thank you. Terima kasih. Thank you, Miss. Happy weekend, Miss.